Okey, hari ini kita akan belajar membuat IDW untuk assembly pipe vise. Buka software Autodesk Inventor. Ini adalah contoh IDW yang telah dibuat. Ini adalah isometric view component pipe vise. Ini adalah nota. Ini adalah balloon. Ini pula adalah part list. Ini adalah senarai komponen-komponen yang berada di atas ini. Pertama sekali, klik icon new, template kita pilih matrix, drawing kita ambil ISO IDW, project file kita pilih pipe vise. Selepas itu kita create. Pertama sekali kita akan mengubah setting. Klik manage, klik style editor, kita klik dimension, kita ambil default ISO, kita tukar kepada period, linear precision kita ambil 0, angular precision kita ambil 0 juga. Selepas itu kita klik default standard ISO, save edit, kita akan klik yes. Selepas itu kita pergi ke view preference, kita pilih third angle. Lepas itu kita klik done dan yes. Untuk mengeluarkan komponen, kita pergi ke place view, klik base, klik kepada ikon open file, kita pilih komponen yang hendak dikeluarkan. Kita pilih part vise ini, kita klik open. Kita onkan scale, kita tekatkan isometric view. Kita onkan shader dan hidden line remove. Lepas tu kita tekan ISO top right, jadi seperti ini. Lepas itu kita tekan klik sahaja, right klik, kita tekan OK. Kita akan tukarkan landscape ini kepada bentuk portrait. Pertama sekali kita pergi ke sheet, kita right klik di sini, kita klik edit sheet, kita klik portrait, jadi bentuk seperti ini. Lepas itu kita klik OK. Sekarang kertas A3 kita telah menjadi bentuk portrait. Kita juga boleh menggerakkan lukisan komponen kita seperti ini. Ini adalah komponen yang telah kita cantumkan tadi, iaitu pipe vise. Komponen ini dalam bentuk isometric view. Sekarang kita akan pergi ke annotate, kita ambil ikon part list untuk keluarkan senarai nama komponen. Klik, kita ambil slide view, kita klik di line merah ini. Setelah itu kita klik OK. Kita klik OK sekali lagi. Kita akan letakkan di bawah ini, cuma klik sahaja.
kita right klik kepada part list ini, kita ambil edit part list style, direction kita ambil satu mula dari bawah, heading kita ambil yang ini. Lepas itu kita klik done, save edit, kita yes. Lepas itu kita ambil tag untuk menuliskan nota. Ini adalah kita boleh membuat nota di sini. Kita double klik di sini, highlight semua ini. Kita juga boleh menukar saya supaya menjadi lebih besar. Klik sahaja dan klik OK. Lepas itu kita akan hubungkan nama kita di dalam kotak ini. Kita klik di sini, right klik, kita pilih Add Properties. Klik ke Summary, Title, kita buat nama komponen. Lepas telah isi semua maklumat di dalam ini, kita klik Apply dan Close. Maklumat yang telah kita type tadi akan muncul di sini. Kita juga klik ikon balloon. Kita ambil balloon. Kita boleh menetapkan balloon kepada setiap komponen. Contohnya, kita klik kepada komponen base. Kita klik di sini, right klik, kita continue. Ini adalah nombor 1. Contohnya 1, sini pun 1 juga, iaitu base. Kita ambil komponen kedua, iaitu screw. Klik, right klik. Komponen ketiga adalah handle. Klik handle. Klik di sini, right klik dan continue. Setelah itu, komponen keempat adalah handle screw. Klik handle screw. Klik di sini, right klik dan continue. Komponen kelima adalah move movable jaw. Klik di sini, right klik dan continue. Sekarang lukisan isometrik kita untuk part vice assembly telah pun selesai.
Sekian, terima kasih.